Hai semua, welcome back to my channel. Hari ni saya nak share resepi kuih sagu kelapa. Jom kita start. Kita perlukan 1 cawan sagu dan air secukupnya. Rendam sagu selama 2 jam. Selepas 2 jam, tapis sagu tadi. Kemudian, masukkan sagu ke bekas lain. Masukkan 3/4 cawan gula. Kalau suka manis, boleh tambah sehingga cukup 1 cawan. Seterusnya, masukkan 1 sudu teh pewarna merah ros. Kacau ke semua bahan. Kemudian, panaskan air di dalam pengukus lebih kurang 10 minit terlebih dahulu. Sementara menunggu pengukus panas, boleh sapukan acuan dengan sedikit minyak. Ini bertujuan supaya kuih tidak melekat nanti. Kemudian, masukkan sagu ke dalam acuan. Kukus selama 30 minit. Selepas 30 minit, kuih sagu kita dah siap. Biarkan kuih sejuk dahulu. Kemudian, sediakan kelapa parut dan masukkan sedikit garam. Kukus kejap lebih kurang 5 minit. Okey, kuih sagu kelapa dah siap. Selamat mencuba. Jangan lupa untuk komen, like, subscribe, share video Ain Elas. Bye!